hari ni Abang J nak ajar Advanced SND. So, macam biasa, kita akan mula dengan konsep dulu. Supaya kalau kita dalam market, kita kena faham sesuatu trending tu, kita kena faham konsepnya dahulu. Okay? So, sekarang, konsep SND. Okay? So, yang pertama, konsep SND apa? Yang pertama, SND ni, market adalah tempat berjual beli. Okay. So, bila adanya jual beli, semestinya ada market. Betul. So, bila ada market, bererti ada supply and demand. Bila ada supply and demand, kiranya ada pembeli dan penjual. Betul. So, ini konsep asasnya. Okay. So, yang kedua, SND. SND ni, dia ada tempatnya balance, ada tempatnya imbalance. Okay? So, apa maksud imbalance? Apa itu imbalance? Okay. Imbalance tu apabila price pergi ke sesuatu zone, dia terus buat momentum yang tinggi. Momentum, candle momentum. So, kalau seperti balance adalah sideway. Biasanya balance adalah sideway. Imbalance adalah momentum. Candle. Okay? So, setiap balance, dia mesti akan ada imbalance. So, bila dia pergi imbalance, dia akan pergi ke balance. Maksudnya, contoh. Ini sideway, right? Ini sideway. Tiba-tiba, ada satu candle momentum yang pecah. Okay? Sesuatu candle yang pecah. So, kiranya, yang mana balance, yang mana bukan balance. Yang ini adalah balance. Yang ini adalah imbalance. Sebab apa? Dia baru pecah zone balance ni. Okay? So, setiap balance, dia akan cari pas punya balance. So, contoh kalau balance yang ada di sini, contohnya, kan? So, dia akan carilah sampai ke bawah, dia akan turun ke bawah dan baru naik. Contoh kalau semasa dia ada di sini, dia ada buat balance, dia akan reject pula yang ini. So, bila kat sini juga, tiba-tiba kat sini dulu ada buat balance, dia akan reject lagi. So, dia rejectnya di antara balance dan imbalance. Faham? Konsepnya, SND ni dia bergerak kerana kepercayaan. Faham? Dia bergerak kerana kepercayaan. Kerana apa kepercayaan? Okay? Kepercayaan apa yang membuatkannya bergerak? Kepercayaan adalah di mana big trader letak order yang besar di zone balance. Okay, faham? So, trader dia sentiasa akan cari tempat balance dalam market. Faham? So, kita kena tahu balance tu adalah sideway. Seperti yang saya sudah terangkan tadi, balance adalah sideway. Imbalance adalah candle momentum yang memecahkan sideway. Okay. So, setiap pergerakan adalah disebabkan balance, imbalance, pergi ke balance balik, pergi jadi imbalance, pergi ke balance balik, begitu. Okay. Faham? Okay. Sekarang, saya mau lukis candle apa yang saya pakai. Okay. So, yang gini.
Ini adalah candle yang saya pakai pertama. Okey? Okey, yang ini. Ini adalah candle bullish, bearish engulfing. Okey? Ini adalah candle bearish engulfing. Nampak? Susah ni. Okey. Ini adalah candle bearish engulfing. Tetapi kita kena selalu tanya ke diri kita, macam mana sesuatu bearish engulfing ataupun engulfing ini terbentuk. Kita kena tanya. Sesuatu engulfing. Kita kena tahu. Sebab setiap candle dia mesti ada struktur. So kita hanya fokus kepada beberapa jenis candle. Kita tak perlu semua candle kita nak maksud, tak perlu. Kita hanya perlu fokus kepada beberapa jenis candle. Tapi kita kena tahu strukturnya dulu. Okey. So kalau ini, apa strukturnya? Betul. Okey. So begini. Ini untuk bearish. Ini untuk bullish. Ini adalah struktur bullish. Struktur bearish adalah ini adalah struktur bearish. So ini adalah bearish engulfing. So ini adalah strukturnya. Kenapa? Sebab masa ini berlaku kenaikan betul. So dekat sini dia berlaku sideways. Dan kat sini berlaku sesuatu banyak momentum candle. Contoh ini berada di time frame daily. So yang momentum candle yang banyak tu dia berada di time frame lebih kecil macam H1. So H1 banyak kena H1 tengah turun. Tetapi dia nanti dia naik balik, dia turun lagi. Faham? So ini adalah struktur bearish. So apa yang kita buat? Kita nak entry ketika di sideways. Sebab seperti yang saya kata, setiap pecahannya ataupun setiap pecahan daripada zone balance, dia akan pergi ke zone balance balik untuk jadi imbalance. Faham? Jadi zone balance jadi imbalance, pergi balance, pergi imbalance. So ini yang berlaku. So kita mau masuk ketika ketika price sudah pergi ke balance. Sebab balance dia akan terus jadi imbalance. Imbalance adalah candle momentum. So kita nak trade dekat candle yang laju, betul? Okey, so seperti contoh saya bagi untuk engulf. Untuk engulf. Okey. Nampak ni. Confirm korang nampak. Okey. Ni. Nampak. Ini candle daily ya. Price sekarang ketika ke sini price sedang sideways. Ini pun price sedang sideways. Nampak? Sideways. Dan price buat apa? Price buat bullish engulf. So price naik. Dan price turun. Ini dekat sini. Ini apa? Ini imbalance. Tiba jadi balance. Tiba jadi imbalance. Dekat sini pula jadi balance. Turun balik imbalance. Bagi jadi balik jadi apa? Balance. Lepas tu jadi imbalance balik. So balance nak pergi ke imbalance, nak pergi ke balance. So kita ambil imbalance yang ini. So bila ke sini dia terus reject, nampak? Dia terus reject.
dia ambil masa juga di sini untuk kutip-kutip order trader-trader besar. Oke, big trader. So, dia terus reject. So, ke sini berapa pips nih boleh? 4.000 pips. Gila, 4.000 pips. Di time frame daily memang besar. Oke? So, senang, memang senang. Dia semuanya berkait. Balance, imbalance, balance, imbalance. Dia akan pergi ke sama-sama each other. Dia akan buat, selepas balance dia akan buat imbalance. Lepas itu dia akan buat balance balik. Dia buat imbalance balik. Itu kita kena tahu. Oke? So, seterusnya. Oke. Ini semua kena tahu, oke? Ini semua kena tahu. Price, zone imbalance, zone balance di time frame besar boleh retest banyak kali. Retest bermaksud reject. Maksudnya kalau price datang dan price pergi, lepas itu price datang balik ke zone yang sama, boleh. Oke? Tetapi zone balance di time frame kecil tidak boleh retest banyak kali. Sebab kalau dia retest, sekali retest, dua kali retest, dua kali itu akan ada possibilities yang tinggi untuk dia break. So kita tak nak tu. So kita cari kalau boleh zone balance yang berada di time frame besar. Time frame besar tu H4 dan ke atas. Time frame besar H4 ke atas. Okay. So, sekarang saya mau bagi lagi satu struktur candle yang saya suka. Ni. Ini saya suka. Ini memang saya suka juga. Nampak. Ini kalau SND Malaysia kenal dengan double maru. Ini candle double maru. Okay? So, macam mana mau trade? Apa yang ada? Nampak macam candle biasa betul. Nampak saja, nampak. Tapi bukan. So, jap itu kita kena buka. Kita kena tengok. Sebenarnya, di sini berlaku imbalance. Dan kemudian dia berlaku balance. Dan kemudian dia berlaku imbalance. So, di sini adalah zone balance yang tersembunyi. Di sini. So, bila price naik, dia akan reject di sini. Dia akan reject. Pop, dia akan reject. So, kita mau cari yang di sini. Faham? Oke. So, contoh. Ini semua saya bagi bearish dulu. Bearish engulf dan bearish double maru. Senang. Oke? Macam ni contoh. Banyak sebenarnya contoh, banyak. Tapi saya mau bagi contoh banyaknya di time frame besar lah. Sebab saya lagi suka trade di time frame besar. Lagi suka. Oke, contohnya ni. Nampak? Price reject di mana? Price reject di sini. Di sini apa? Di sini bullish double maru. Nampak? Di sini. So, ambil titik tengah. Kalau zonnya terlampau besar, sebab ini daily kan. So, kalau saya biasanya akan ambil titik tengah. Sebab ini kalau ini pun diambilnya titik tengah. Titik tengah. So, pop, terus jack, terus naik. Berapa pips nih? Ini mau beribu-ribu pips. Oke, faham? So, apa confirmation dia? Apa confirmation apabila price datang balik? Sini, price akan buat zone balance yang baru. Faham? Zone akan buat zone balance yang baru. So, bila price berada di sini kan sekarang ni, ini sekarang imbalance. Sampai di sini, dia terus jadi balance.
dia buat sideway. Sideway ni kat mana? Sini memang tak nampak. Jadi mungkin ada di M15. Tapi sekarang ni saya buka di time frame daily, so agak susah sikit kalau mau pergi ke M15, agak jauh. Okay, sebab okay. So kat sini dalam ni ada sideway, ada zone balance. So bila zone balance, price datang balik, price buat imbalance, ni dah buat balance, buat imbalance, buat balance, buat imbalance. Dekat imbalance dia akan bertemu dengan imbalance, dia akan bertemu dengan balance. So bila dia dekat sini, apakah confirmation dia? Confirmation dia sudah tentu dia buat balance lagi sekali. Dia akan buat balance. Sampai saja di sini. Dekat sini kan naik, naik sini. Dekat sini, nampaknya ada wick. Dekat wick sini sebenarnya, dia tengah buat balance. Sebab dekat wick ni, dia berlaku tidak persetujuan harga. Tidak persetujuan harga di antara supplier dan demand dia. Maksudnya harga dia mau harga yang lagi apa? Harga yang lagi tinggi. Faham? So sebab itu dia reject kawasan ni. Kawasan balance ni. Itu adalah istilah untuk faham sajalah, tapi tak perlu tahu pun. Tetapi yang perlu tahu cara kita tengok chart itu yang paling penting. Faham? Okey. So tak apa, kita cari contoh lagi. Okey, tengok ni. Tengok ni. Ini bearish engulf. Betul. Ini bearish engulf. Tetapi bearish engulf, kenapa price terus buat pop? Kenapa tak singgah? Betul. Kenapa soalannya kenapa tak singgah? Sebab candle ni tak setuju untuk harga ni. Tak setuju. So dia pergi naik atas untuk ambil harga yang ini. Itu sebabnya dalam trade kita kena letak stop loss. Sebab kita takkan pernah tahu bila kat mana ada persetujuan atau tidak persetujuan harga. Faham? Kalau yang ini yang ini dia bersetuju, harga yang bersetuju. Tu sebab dia reject. Faham? Harga dia setuju, dia reject. Tapi harga ni dia tak setuju. Dia mau ambil ke harga yang ini. So, kenapa? So, macam mana mau tahu? Tu sebab yang gunanya ada confirmation. Bila dia setuju, dia akan buat balance. Dia akan buat sideway. Itu saja. So, S&D balik-balik itu saja. So, kalau nak tahu dekat dekat mana mau ambil yang bagus. Ambil yang fresh. Ambil candle-candle yang fresh. Dan tetapi kalau di time frame besar, masih boleh lagi untuk ambil tidak fresh. Sebab daily ni di mana candle-candle big trader yang trade daily. Faham? Yang trade daily dia akan masuk di daily. So big ordernya hanya di daily saja. Tetapi kalau di time frame M15 contohnya, kalau big trader masuk maksud buy. So buy-nya itu hanya di candle M15, bukan ada di candle di daily. Tetapi daily akan ada candle di M15. Faham tak? Faham? So itu saja. Itu balik-balik itu saja. So ingat dua ni. Ni sentiasa ingat dua ni. Tak apa kita bagi contoh. Yang ini mungkin anda faham sebab banyak ada di social media, betul. Bullish engulf semua kan. So yang ini sini banyak. Nampak ni. Imbalance, imbalance. Dekat sini dia buat balance balik. Tandanya, aku setuju dengan harga ni. Pap, dia turun. So, berapa pips ni? 4,000 pips. Gila, 4,000 pips. Hui. So, dekat mana kita mau close?
dekat mana kita mau close entry. So dekat mana kita mau close entry itu adalah ikut RR kita, risk reward ratio kita. So kalau risk reward ratio kita 1:5, so yang ini 10 pips, yang ini 50 pips gitu. Faham? So saya memang pakai reward ratio kalau pakai S&D. Itu sebabnya kalau gabungan, saya lebih suka pakai gabungan sebab gabungan lebih tepat di mana TP, di mana SL. Okay. Sebenarnya itu saja yang saya mau ajar S&D. Ini adalah S&D Advance. Faham ini, maka dunia anda yang punya. Itu saja.